Okay, hai, selamat petang. Assalamualaikum. Terima kasih kerana masih lagi menonton channel aku, fashional.tv. Okay, sebelum ni aku buat review dekat rumah kan. Hari ni aku dalam kereta saja nak santai-santai. Sebab apa? Sebab aku bukan buat mukbang. Just aku nak review sikit tentang produk ni. Okay, ini dia Sparkles popcorn. Nampak tak? Sparkles popcorn. Dia ada dua flavor. Satu caramel, fully caramel, dan satu lagi mighty cheese caramel. Sebenarnya aku dah rasa sebelum ni. Aku dah buat review dekat rumah. Tapi bila dah habis review tu, aku punya video korup. So macam kecewa sikit. So tak apalah, aku buat short review untuk sparkles ni. Ini sparkles bagi aku. Kita akan rasa dululah. Kita akan rasa satu dulu. Kita rasa yang ni, sparkles caramel. Bismillahirrahmanirrahim. Sangat sedap. Rangok. Dia tak sama macam popcorn yang dekat wayang tu. Ni rasa dia berbeza. Dia tak manis sangat. Dia okey-okey lah pada aku. Okey-okey lah. Pada aku okey-okey je. Dia tak manis sangat. Nanti kalau korang nak order, aku akan bagi link kat bawah ni. Ni satu botol 300 gram. Harga dia tak silap aku RM18. Tak silap aku. Untuk yang ni lah. Untuk yang cheese tu harga dia RM19. Layan babe. Kalau kat rumah tengok-tengok, korang tengok TV. Okay, ni aku rasa yang cheese pula. Mighty cheese caramel. Banyak dia punya cheese. Merah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Dia punya cheese memang sangat rasa. Sebelum ni aku tak pernah rasa popcorn
Dia letak cheese. Bagi peminat-peminat cheese tu boleh lah try. Aku rasa sedap. Ini kalau tengok movie dekat rumah, korang mesti tak sedar, tahu-tahu dah habis je. Memang kok. Saya tak nak berhenti makan. Okey. Okey, sampai sini je video aku kali ini. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share video-video aku. Tinggalkan komen yang membina untuk aku terus buat video untuk korang tengok lah. Okey, Assalamualaikum.